ada satu perkara yang tak ada orang sentuh lagi. Hamba pun nak sentuh tu pun kadang-kadang baru mikir takut kontroversi. Nah, kita ambil contoh solat tarawih di dalam khemah di Korea Ramadan, contoh dia. Nah, sedangkan masjid kita banyak. Perintah mendirikan solat tarawih ini ialah yang afdalnya ialah dilakukan di masjid-masjid atau di surau. Tapi kita sanggup membelanjakan berjuta-juta ringgit buat khemah, masuk ekornya macam-macam untuk menarik orang mari khemah dan namakan dulu nama Korea Ramadan. Ha, kemudian sekarang ini dah mungkin semakin maju, upgrade sikit, dah jadi Madinatul Ramadan. Tinggilah daripada kampung jadi bandar. Tapi mengapa tidak ada orang petikai kat isi semacam ni? Kalau berlaku dalam solat hari raya, solat Aidil, sama ada hari raya yang Aidilfitri ataupun Aidiladha, kita boleh menerima sebab ada nas, ada hadis-hadis yang menyebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan sembahyang hari raya ini ialah di tempat yang terbuka. Di tempat lapang supaya ianya dapat dilihat oleh masyarakat dan dapat dilibat sama oleh semua masyarakat sama ada kanak-kanak, wanita yang haid dan seumpamanya. Tapi dalam isu solat tarawih ini kita tak jumpalah sama ada daripada dulu sampai sekarang ini ialah bila masuk bulan Ramadan umat Islam berlomba-lomba untuk melakukan sembahyang tarawih ini di tempat yang terbuka dengan di luar daripada masjid ataupun surau. Kalau di Kelantan kita ni Korea Ramadan lah.